إليه أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Kita selawat sama-sama. InsyaAllah tap-tap screen jangan lupa. Dan kita nak ajak lagi sahabat-sahabat kita yang lain, InsyaAllah, supaya sama-sama dapat bacakan rutin Al-Kahfi kita. Okay? Bukan untuk siapa-siapa ni, untuk kita juga. Okay, jom. Selawat sama-sama. Sallallahu Rabbuna